Cikgu akan cover yang inilah hari ni kita akan belajar untuk lukis graf dan juga kita akan belajar cari domain dengan dan juga range. Okey, ada tiga benda kat situ kita akan fokus. Okey, so apa graf yang kita akan belajar? Lima jenis ni lah. Kuadratik, kubik, kuadratik punya function ni maksudnya graf kuadratik kalau x tu kuasa 2 lah. Kalau x tu kuasa 2 kuadratik. Kubik function kalau kuasa 3. Kuasa 3 kubik function. Lepas tu ada set function, set function, reciprocal dan absolute value function. So ada lima jenis graf yang kita akan belajar. Cikgu start dengan kuadratik dulu eh. Nampaknya kuadratik sama ada senyum atau sedih. That's why kalau awak buat solution untuk kan kalau ada inequality yang kuadratik kan. Kan cikgu guna graphical method kan. Sebab kalau kuadratik ni memang shape graph dia. So kita boleh dapatkan root berdasarkan ni lah. Graf kuadratik ni, okay. So basic graf kuadratik macam ni. X square kan. So basic dia ialah bila X kosong, Y kosong. Ni X ni Y. Sini basic dia X square. Okay. So kalau negatif X dia akan jadi negatif X square dia sedih. Maksudnya apa? Macam ni lah graf dia. Sedih. Maksudnya graf tu dia tak ada dekat positif Y. Kalau you masukkan apa-apa nilai X kat sini kan, you akan dapat apa? You akan sentiasa dapat nilai Y tu negatif. Tengok Y tu dapat nilai negatif. That's why graf awak banyak kat sini lah. Tak ada pun graf kat sini. Tu maksud asas dia eh. So Fx sama dengan cikgu ambil dua faktor mana-mana eh. Katakan cikgu ambil X tolak 3 dengan X tolak 2 lah macam ni. Okay, so kalau macam ni awak ada dua root kan? Senang nampak. Okay, dua root. Kalau dua root macam ni nak lukis? Okay, pertama kita tengok dia punya shape lah. Okay, so kalau macam ni. Okay, apa awak punya root? Root awak ada pada 2 dengan 3, right? Okay, so awak buat sini 2. Katakan sini 3. Katakan ni 1. Ni 2 kat sini sikit. 3 kat sini ke kan? Kat sini. So root awak ialah 2 dengan 3. So nanti show awak macam mana? Show awak macam mana? Dia langgar pada 2, langgar pada 3. Itu bentuk kuadratik yang basic lah. Okay, langgar pada 3. Awak boleh cari tak intersection pada Y? Boleh? Okay, macam nak cari intersection pada Y? Masukkan X kosong. Jom masukkan X kosong. Okay, contoh intersection eh. So when X equal to 0, awak akan dapat intersection awak ialah F0, 0 minus 3 and 0 tolak 2, you akan dapat 6. So dia akan intersect pada 6. So inilah graf lah. So awak kena tengok kalau kuadratik yang paling penting apa, you kena dapat dia punya intersection, dia punya root kat mana, intersect pada paksi Y kena cari dan juga kalau boleh cari dia punya minimum point. Okay, apa minimum point? Minimum point perlu penting untuk dapatkan range. How to find minimum point? First kita kena expand lah. Fx equals to x square minus 5x plus 6. Okay, macam mana buat computing the square untuk dapatkan dia punya minimum? So x square minus 5x plus something square minus something square dan yang kat sini plus 6. Nak letak apa kat dalam ni? Kita akan letak b per 2. B kita ialah negative 5 over 2 ni pun negative 5 over 2. So kita akan combinekan dua ni kelas. So kita akan dapat x minus 5 over 2 the whole thing square minus dengan ni kira lah 25 over 4 plus 6. So ni akan dapat x minus 5 over 2 square minus 1 over 4. So from here you punya minimum point ialah 5 per 2 negative 1 per 4. Ni lah minimum point awak. So maksudnya nanti kat sini lah 5 per 2. Yang ni ialah negatif 1 per 4. Okay. So ni complete graf kuadratik. Kena tengok dia punya shape. Kena tengok dia punya root. Tengok dia punya intersection. Dan juga dia punya minimum point. Okay. Cikgu nak ajar awak. Awak boleh guna Desmos tau. Subject function and graph ni menarik. Sebab awak boleh explore sendiri. Sebab dia logik lah. Cikgu rasa best. Dia akan pintas per 2 dan 3 kan. Nampak 2 dan 3 kan. Cuba tengok dia punya minimum ni. Ni. 2.5 dengan negatif 0.25. Betul lah kan awak tadi awak kira kan awak dapat awak punya apa tadi? Awak punya point minimum point awak tadi ialah sama kan dengan kita? Ni 5 per 2 dengan 1 per 4. Nampak? So ni awak boleh explore lah. So bila awak buat latihan kan. Katakan awak macam confused. Betul ke nilai tu kan? Awak tengok check kat Desmos lah. Okay. Menarik kan? So ni lah shape dia. So katakan cikgu buat kat sini ialah x square. X square. Macam ni graf X square. Graf X square macam ni kan. Saya tengok. Graf X square. Ni graf X square. Nampak? Yang ni graf X square. Kau cuba tak negatif kat depan. Ni graf negatif X square. Ni hijau tu. Nampak tak warna hijau? Ni negatif X square.
Okay, ni kan x square kan? Okay, andai kata lah awak tengok kalau cikgu buat x square tambah 2. So macam ni graf dia, tengok Okay. Kan cikgu buat x square tambah 2. Dia akan naik 2 ke atas. Tengok, daripada graf tadi x square macam tu kan, dia akan shift 2 unit ke atas. Okay, kalau cikgu buat x square tolak 2 macam mana? Tengok Tengok dia warna hitam ni, dia akan gerak 2 unit ke bawah. Kalau negatif pula, cikgu nak awak mahir dengan graf lah. Nanti boleh explore kat sini lah. Itu yang menariknya ni, Desmos. Dalam handphone pun boleh, awak tap je apps Desmos, awak download. Ini negatif x square kan? Okay, kalau cikgu buat negatif x square tambah 1. Tengok warna merah, dia akan naik 1 unit ke atas. Jadi kan kosong-kosong, kat sini kosong-kosong kan? Dia naik 1. Kat sini, 1 unit ke atas. Kalau cikgu buat negatif x square tolak 2. Tengok dia turun 2 unit ke bawah. Tadi kan dia basic, dia turun 2 unit ke bawah. Okay, faham tak? So kalau anda kata keluar soalan macam ni kan, jangan salah lah. Ni basic. Daripada x square tadi, naik ke atas, x square tambah 1 ke, x square tambah 2 ke, ataupun x square tolak ke, dia akan shift atas bawah je. Sama juga dengan negatif. Kalau basic ni negatif macam ni, dia akan shift atas bawah juga. Okay. X tolak 2 square. Kita tengok kalau x tolak 2 macam ni. Tadi kan kalau x square, x square kat sini kan, kalau x tolak 2 dia gerak, dia gerak kiri kanan. Kalau dalam function dia akan gerak kiri kanan, ni dia gerak ke kanan 2. So kalau x square ni, x square tolak 2 tambah 2, tengok daripada tadi ni x square tolak 2 tambah 2 ni atas. Okay, itu idea dia lah, idea untuk kuadratik. Okay, so kalau cikgu pergi kat sini balik, kita try Kita try bagi ingat lah, kita try kuadratik dulu bagi ingat. Okay, so contoh soalan, kadang-kadang ada graf yang simple tapi kita confuse nak lukis macam mana tau. Katakan ni x square tadi kan dah nampak senyum kan. Okay, so kalau cikgu buat tambah 2, awak dah dapat idea dah. Macam nak lukis graf x square tambah 2. Kan ni tadi x square, so kalau tambah 2 naik atas 2 unit. So ni 2 kat sini. Dah mahir kan? So kalau cikgu buat sini ialah fx equals to x square tolak 4. So tadi ni x square macam ni kan, x square. Kalau tolak 4 maksudnya gerak 4 unit ke bawah. Ni negatif 4 kat sini. So you boleh kira root lah, nak kira root. Jadikan y kosong, yang akan dapat sini negatif 2n2. Okay. Dan awak kena jelas lah bila kita graf, bila kita kata graf macam ni kan, maksudnya kan graf ni dia akan expand sampai infinity tau. Ada buku rujukan dia akan buat arrow. Maksudnya dia akan expand sampai infinity. Ini pun sama lah, dia akan expand sampai infinity. Macam dia buka Desmos ni kan, macam gerak kan, dia takkan berhenti lah. Tengok, sampai infinity. Sampai infinity. Tapi kita takkan lukis sampai, nak buat sampai infinity kan. So that's why orang lukis nampak shape sahaja. So jelas tak konsep asas dia. So kalau tengok mana-mana graf tu kan, maksudnya sampai infinity lah. Dia akan expand sampai infinity. Okay, buat satu lagi graf. Katakan cikgu nak buat graf, for example kan. Graf, okay, katakan fx sama dengan negatif x square tambah 4. So negatif x square tambah 4. Okay, sama-sama buat. Awak simpan semua graf yang awak lukis tu okay, ni kan, okay. Negatif x square kan macam ni right, ni negatif x square kan. Kalau tambah 4 maksudnya naik 4 unit ke atas, so 4 kat sini. Ni negatif x square tambah 4. 4. So kita boleh cari root lah, nak cari root samalah, jadikan dia apa tu, y tu 0. So akan dapat nilai x lah. Ni akan dapat negatif 2, ni dapat 2. Okay, ini tengok pattern ini kalau semua ni, kalau dia something yang basic punya graf tambah tolak, baru awak shift-shift atas bawah lah. Tapi kalau graf tu macam ni, yang ada contohlah awak dapat soalan tu macam ni kan, for example macam ni. Awak jangan pergi shift 6 unit ke atas pula, tak boleh. Kalau dapat graf yang ada AX square plus BX plus C tu, dia kena cuba cari dia punya root. Cara dia pun faktorkan. Lepas tu kena buat competence square untuk dapatkan dia punya minimum point. Sekarang saya nak perkenalkan awak dengan domain dan juga range. Okey, apa itu domain dan apa itu range? Okey, domain ialah nilai X yang menyebabkan function ni boleh wujud. Domain. Domain is the set of the values of X in which fx is defined. Maksudnya, nilai X apa yang kita boleh pakai dekat function tu supaya nilai Y tu wujud. Itulah domain. Domain ialah nilai X. Range pula apa? Range ialah semua possible number untuk
y fx bila kita ada nilai x yang sesuai lah. Okey. Cikgu terangkan kalau guna graf eh. Kan dia katakan domain tu ialah nilai x apa yang kita boleh pakai supaya fx ni define, maksudnya ada nilai. So dekat sini bila awak nampak graf kuadratik ni kan, kita boleh masukkan semua nilai x. Tak ada syarat, tak ada masalah pun, sebab bila kita masukkan apa-apa nilai x pun, kita akan dapat nilai y. Contoh kalau cikgu masukkan x itu negatif 3, dapat y sama dengan 9. Kalau cikgu masukkan x tu kosong, dapat y kosong. Kalau cikgu masukkan x ni kat sini, kalau cikgu masukkan x kat sini ialah 5, dapat y 25. So semua nombor boleh, tak ada syarat. So domain dia ialah semua, nampak? Negatif infinity sampai infinity, domain. Kalau nak tengok pada graf, domain ialah nilai x tau. So kalau perasan dekat nilai x ni kan, kalau cikgu gerakkan cikgu punya pembaris ni, dekat setiap nilai x akan ada graf. Ni ada graf juga sebenarnya ni. Tapi cikgu tak buat kat sini sebab takkan nak buat sampai habis kan, cikgu buat arrow. Maksudnya arrow ni dia akan sampai infinity. Sampai infinity. Cikgu gerak, kalau cikgu gerakkan pembaris ni sepanjang paksi x, dekat semua paksi x ni akan ada nilai, akan ada graf lah. Macam ni, kalau x kat sini, graf kat sini kan. So dia ada nilai y. Contoh kalau kat sini lah. Ni x cikgu kan, ni ada graf kan, ni graf, nilai y cikgu yang ni. Dia akan ada nilai y. Nampak ni ada graf. Cikgu gerakkan lagi, semua ada graf. Semua akan ada graf pada paksi x. Maksudnya bukan pada paksi x, pada nilai x yang tu, graf tu akan wujud. So domain dia ialah infinity sampai, negative infinity sampai infinity. Itu masuk domain. Okay, apa pula maksud range? Range kan? Okay, range. Okay, apa maksud range? Range ialah nilai y. Okay, cuba tengok nilai y eh. Kalau dekat soalan ni kan, kalau cikgu gerakkan pembaris pada paksi y, dekat negatif ni ada nilai, ada apa-apa graf tak? Tak ada apa-apa graf kat sini kan? Tak ada apa-apa graf kan? So range cikgu bukan kat situ. Kita gerak lagi. Start daripada kosong, cikgu ada graf. Ni graf cikgu ada? Nilai y adalah kerana. So gerak lagi, ada graf, ada graf. Maksudnya nilai y tu wujud. Ada graf kan? Sebab ada graf, nilai y tu adalah. Ni ada graf juga, nilai y tu ada. So gerak-gerak sampai infinity. So kita punya range ialah daripada kosong sampai infinity. Ni domain and range. Tengok, domain ialah nilai x, range ialah nilai y. Okay, nak bagi nampak lagi kan? Cikgu try buat yang lain. Cikgu try buat yang ni bagi nampak eh. Okay, this one. Katakan ni lah. Okay, kita tengok sama-sama yang ni. Okay, graf yang ni eh. Okay, apa dia punya domain and range? Okay, apa domain dia? Kalau nak faham dari segi punya function, tengok kat sini. Ni function awak kan? Okay, awak rasa nilai x apa yang kita boleh letak kat sini supaya nilai y ni define, wujud, ada value. So kalau tengok kan, kita boleh letak semua nilai. Kita boleh letak nilai kosong, nilai positif, nilai negatif. Tak kisah pun. So bila kita masukkan apa-apa nilai, kita tekan calculator, kita akan dapat satu value y kan. So maksudnya domain dia ialah semua nombor. Negatif infinity sampai infinity. Dan kalau awak nak check pun, cuba gerakkan pembaris pada paksi x. Kalau gerakkan pada paksi x, memang akan ada graf. Maksudnya ada graf wujud lah. Bukan dia sampai infinity kan. So kalau awak gerakkan ni, ni kan sepanjang paksi x ni. Ni paksi x kan. Awak gerakkan pembaris awak, awak akan nampak ada graf. Kat sini pun ada graf juga. Kat sini pun ada graf. Kat sini pun ada graf. Maksudnya wujudlah nilai y awak. Sebab bila ada graf, dia point kan. Point x, y. So dia ada y, ada y, semua ada. So domain awak semua boleh. Okay, range pula. Range paksi y kan. Okay, awak rasa apa range awak? Tengok sini. Kalau cikgu gerakkan pembaris cikgu, ni tak ada nilai y, tak ada nilai y. Nilai y start ada dekat mana? Dekat mana kelas nilai y start ada? 2. Dekat 2 start ada nilai kan? 2. So range awak ialah 2 sampai infinity. So range awak ialah 2 sampai infinity. Okay, try soalan ni pula. Domain and range eh. Okay, agak-agak apa domain untuk soalan ni? Sepanjang paksi x, apa domain cikgu? Negatif 2 sampai 2. Okay. Kalau kita negatif 2 sampai 2, negatif 2 kat sini kan? Ini negatif 2 untuk ni kan? Ini negatif 2 kat sini. Negatif 2 sampai 2. Kalau kita domain kat sini, ni ada graf juga. Bila graf ni ada, maksudnya dia ada nilai dekat x ni. Dia ada nilai lagi. Dan graf ni dia akan expand sampai negatif infinity. Dia akan ke bawah, ke bawah. Dia akan sampai habis. So apa domain awak? Infinity. Yes, yeah, semua nombor. Negative infinity sampai infinity. Okay, cikgu ulang eh. Kalau awak kata tadi kan, awak kata 2 sampai negatif 2 kan? Daripada 2 sampai negatif 2 sahaja kan? So maksudnya awak kata domain awak kat sini. Kalau kata domain awak kat sini maksudnya, ni tak boleh ada graf lah. Tak boleh ada graf kat sini. Tak boleh ada graf. Tapi ni ada graf ni. Ada graf sampai bawah sampai negatif infinity kan? Ada graf lagi. So domain awak ialah semua nombor boleh.
Dan kalau nak lagi faham, tengok kat sini lah. Kita boleh masukkan apa-apa nilai pun kat sini. Nak masukkan positif pun tak ada masalah. Nak masukkan negatif pun boleh. Nak masukkan kosong pun boleh. Ha, so domain awak ialah semua nilai boleh. Ingat domain lah nilai X tau. Okay. Range pula. Okay, rasa-rasa apa range awak untuk soalan ni? Range. Cuba gerakkan pembahasan daripada paksi Y eh. Okay, apa range awak? Negatif infinity. Baik, negatif infinity. Okay, so negatif infinity sampai gerak-gerak-gerak-gerak sampai? Empat je. Kalau lima tak ada nilai Y dah kan? Tak ada dah. Tak ada, tak ada. Ha, so range awak negatif infinity sampai empat. Ha, tu dah okey dah. Okay, nampaklah idea sikit kan? Okay, tak apa. Nanti kita buat latihan lagi. Yang bawah tu semua kalau graph yang basic kan? Okay, ni pula. Kita try soalan ni. Okay. Awak ingat eh? Sebab graph ni sentiasa expand ke atas atau sampai infinity. Cikgu tak tulis lah. Cikgu lukis sikit je lah ni. Okay, sekarang. Apa domain untuk soalan ni? Infinity, negatif infinity tu. Infinity lah. Ah, betul. Okay, sampai infinity. Betul. Memang kita boleh masukkan semua nilai. Tak kisah. Ah, masukkanlah apa-apa nilai pun boleh. Tak ada masalah pun. Tak ada, dia, awak setiap akan dapat nilai Y. Awak tekan calculator akan dapat nilai Y. Okay, range. Ha, apa range untuk soalan ni? Cepat, siapa nak try range? Kalau nak dapat range, tengok pada paksi Y ni. Mana yang ada graf? Negatif 1 per 4 sampai infinity. Yes, 1 per 4 sampai infinity. Kena buat close lah sebab awak terima itu 1 per 4 je kan? Sebab dia touch infinity. Okay, tu dapat dah idea sikit okay dah tu. Nampak? Okay. So ni pasal kuadratik eh. Mula-mula cikgu ajar awak basic shape kuadratik. Positif x square dengan negatif x square. Tu cikgu ajar kalau macam daripada basic function tu ada tambah tolak. Kalau tambah dia kita shift 2 unit ke atas. Kalau tolak kita shift ke bawah lah. Tambah tolak, shift. Okay, ni kalau basic graph tau. Basic graph yang ada plus minus. Tapi kalau anda kata tu graph tu macam ni, AX square plus BX plus C, nak tak nak you kena banyak sikit lah dia punya method. Dia punya step. First you kena carikan root. Nak cari root kena faktor lah. Dia dapat root tu, dapat root kan. Lepas tu you kena tahu minimum point dia apa. Kenapa nak tahu minimum point ni? Minimum point ni penting untuk dapatkan range. Nampak? Berdasarkan minimum point, boleh cuba tahu range dekat mana. Kat mana graph ni punya range dia lah. So ni daripada negative 1 over 4 sampai infinity. Okay, so itulah idea untuk graf kuadratik. Okay, dapat idea basic okay dah. Okay, now cikgu akan ajar graf kubik pula. Okay, graf kubik. Graf kubik ni menarik tau. Tengok sama-sama eh. Now, untuk graf kubik, basic graf macam mana? Okay, ni basic graf untuk kubik. X cube. Kalau awak nampak ada kuasa 3 tu kubik function lah. Kalau kuasa 2 tu, dia ialah quadratic function. Okay, so basic graf kubik macam ni. Dia macam bentuk S. Orang kata macam ular lah, macam bentuk S ke lah, okay. So katakan ni X ni Y, ini basic graph kubik. Dia macam ada dua lengkuk, ni satu lengkuk. Lepas tu dua lengkuk, macam tu. Kubik. Kalau kuadratik kan satu lengkuk je, ni kuadratik kan. Kalau kubik, satu lengkuk, dua lengkuk. Kubik macam tu. So inilah graph kubik. Kalau cikgu nak letak kat Desmos kan, kita try sikit tengok macam ni dia buat kalau kat Desmos. Ni graph kubik. Tengok dia buat macam lengkuk. Satu lengkuk, dua lengkuk. Okay, inilah basic graf kubik. Okay, cikgu try tengok pula. Macam pula kalau negatif. Okay, satu lagi. So kat sebelah ni cikgu buat kalau negatif eh. Negatif X cube. Kalau negatif X cube, macam mana awak nak ingat kan? Dia macam awak bayangkan macam awak reflect graf ni pada paksi X. Cuba awak reflectkan dia. So awak kena nampak sedih dulu. Ni kan tadi start dengan senyuman. Tengok kalau positif awak senyum dulu. Tengok ni awak senyum dulu. Awak senyum, lepas tu awak sedih. Tu kalau positif, senyum, sedih. Kalau negatif, kita sedih dulu. So sedih macam mana? Kita sedih, lepas tu kita senyum. Kalau cikgu masukkan dekat Desmos, negatif X cube kan? Cikgu letak kat depan tu negatif eh. Negatif. Nampak? Terbalik. Cikgu buat dua-dua. Ni nampak? Satu tadi X cube kan? Ni lah graf, merah ni lah graf X cube. Yang hitam ni lah graf negatif X cube. Dia macam tu. Dia bukan kuadratik-kuadratik tau tak. Hitam ni lah negatif X cube. Yang merah ni lah X cube. Okay, jelas eh. So menarik lah awak boleh main-main nanti dengan Desmos tu. Awak tekan-tekan je. Okay, so ni basic kubik. Okay, cikgu nak try buat graf ni lah. Okay, katakanlah FX kan. Cikgu buat X cube tambah 2. Macam mana? Daripada graf basic ni, ni basic shape kan. Tiba-tiba tambah 2. Okay, apa kita nak buat kalau tambah 2? Jadi macam ni. Jadi basic X cube kan. Kita senyum kan, senyum sedih kan.
tambah 2 maksudnya kita gerak 2 unit ke atas lah. Kita gerakkan semua graf tu 2 unit ke atas. Dia akan jadi macam ni. Ha, still lagi start dengan senyum. Lepas tu dia sedih. Tapi dia naikkan 2 unit ke atas. Nampak? Andai katalah you nak cari intersection ni kan, boleh cari. Ha, macam nak cari intersection ni? Intersection ni bila Y kosong kan? So bila Y kosong, katakan bila Y kosong awak dapat sini ialah X cube tambah 2. So X cube sama dengan negatif 2. So X sama dengan cube root negatif 2. Kalau cube root negatif boleh. Jangan confuse lah, kalau square tak boleh. So ni dapat cube root negatif 2. Cube tambah 2. Ini graf dia nampak warna hitam ni. Naikkan 2 unit ke atas, nanti intersect tu pun akan berubah lah sebab kita gerakkan 2 unit ke atas. Macam shiftkan dia, naikkan semua ni 2 unit ke atas. Tengok intersection dekat sini. So sama lah kalau cikgu kata tolak 2, gerak 2 unit ke bawah lah kiranya. Macam ni kan. Cikgu buat tolak 2 kat sini. Tengok. Warna biru pula nampak daripada warna merah ni yang basic tadi kan, X cube kan. Tolak 2, dia gerak 2 ke bawah. So dapat cari intersection kat sini. 1.26. Ini kalau tambah tolak lah, dah jelas kan tambah tolak. Okay. Sekarang cikgu nak buat line sikit. Macam ni pula kalau graf tu macam ni. Katakanlah macam ni. X tolak 2, X tolak 1, X tolak 3 katakan. Ni graf kubik tau. Macam cikgu tahu ni graf kubik sebab dia ada 3 root kubik lah. Dia ada 3 faktor kan. Kalau 2 faktor dia ialah kuadratik. Okay, macam okay, graf ni. Okay, macam ni kelas. Awak buat X dengan Y kat sini. Okay, apa root yang ada? Root yang ada ialah 1, 2 dengan 3 kan? Okay, letak 1, 2 dan 3 macam tu. Sekarang awak tengok. Dia punya coefficient X tu positif ke negatif? Tengok, coefficient X dia positif kan? Sebab ni X kali X kali X. Mestilah positif kan? So, bila coefficient dia positif, awak senyum. Start dengan senyum. So, awak tahu lah nanti shape awak akan start dengan senyum dulu. Lepas tu baru sedih. Dan katalah dia negatif kat sini ke katakan? Kalau negatif kat sini, dia dah jadi negatif kan? Darabkan dapat negatif X cube kan? Awak start dengan sedih. Lepas tu baru senyum. Macam dia semua positif, so dia senyum kan? Okay, cikgu kena lalu semua root yang ada ni. Maksudnya senyum, lepas tu sedih. Ni graf kubik. Nak dapat ni nilai ni apa? Boleh dapat, awak carilah. Nak dapatkan nilai ni, you masukkan X kosong kan? Dapat negatif 6. Ni negatif 6 lah. Yang penting nampak shape dia betul. Start dengan senyum, pintas, lepas tu sedih. Macam itu. Dah awak kena aware lah, graf ni akan sentiasa sampai infinity tau. Sebab cikgu tak lukis lah sampai infinity, cikgu buat arrow je. Kadang-kadang dia yang tak buat arrow tak ada masalah. Yang penting awak tahulah graf tu dia akan expand sampai infinity. Kalau cikgu masukkan dekat Desmos eh. Tengok. X tolak 1, X tolak 2, X tolak 3. Ha, tengok graf dia. Nampak tak dia pintas pada mana? Dia pintas pada 2 kan? Dia pintas pada, pintas pada 3, pintas pada 2, pintas pada 1. Dia intersect dekat mana? Negative 6. Dan graf tu memang akan sampai infinity. Tengok ni. Sampai atas lah. Sampai atas. Ni pun sama, sampai bawah. Selagi tak bagi syarat, memang semua boleh lah. Nampak? Okay. Inilah bentuk graf dia. Okay. So kalau kita lukis ni je lah. Tak lukis sampai infinity. Yang kita nampakkan sampai intersection dah cukup lah. Sampai intersection dia. Kita try pula. Kalau cubic function bentuk lain eh. Okay macam ni. Fx sama dengan x tolak 2 square x tolak 1 katakan. Ini graf kubik kan? Kenapa cikgu tahu ni graf kubik? Sebab tengok ni x square ialah x kuasa 2 lah. Kalau awak multiply lagi dengan x kat sini dapat x kuasa 3 kan? So dia kubik function. Okay. So kalau kubik function kita nampak dah bentuk dia macam bentuk S kan? Okay, kita nak lukis eh. Kita kena senyum dulu betul sedih sebab dia positif kan? Okay, apa root yang ada? Root yang ada dia 2 dekat sini. Root dia ialah 1 dengan 2. So root dia 1 dengan 2. Macam nak lukis? Kalau kubik kan patut ada 3 root kan? Kita nak langgar dia kan? Okay, tengok sini. Kalau dia ialah repeated root, ni repeated root tau sebab dia 2 kali, ada 2 kali S tolak 2 tengok. Ni sebenar dia lah. Nampak? Ni repeated root, dia touch. Dia akan touch nombor tu. Dia takkan cross, dia touch je. So maksudnya macam mana graf ni, kan awak tahu dia mesti senyum atau sedih kan? Tapi dekat 2 tu dia kena touch sahaja, touch. So dia senyum, touch, sedih. Dia langgar dekat lagi. Masih lagi shape yang sama tengok. Dia senyum lepas tu sedih. Tapi dekat 2 tu dia touch sahaja sebab dia repeated root. Nak cari ni boleh? Masukkan kosong lah. Kalau you masukkan kosong you akan dapat negatif 2 kosong 2, 4. 4 kali negatif 1, negatif 4. Nampak ni graf dia. Kalau dia repeated dia touch. Katakan cikgu masukkan dekat Desmos eh. X tolak 2 square, X tolak 1. Tambah square kat sini. Ni graf dia. Dekat 2 dia touch.
touch pada 2, cross pada 1, intersect pada mana? Negative 4. Okay, 4 kan? Cubic. Ini cubic function. Satu lagi, kalau buat negatif pula, asyik buat positif je kan? Cikgu try buat tunjukkan negatif pula eh. Katakan kalau graf negatif. For example, fx sama dengan negatif x tambah 2, x tolak 1, x tambah 1 katakan. Ha, macam ni. Kita try tengok ni graf dia. Macam mana? Okay, you ada, ni ialah cubic lah kan? Sebab dia ada 3 faktor, jadi dia negatif, dia x cube kan? So, awak tahulah graf awak nanti mesti bentuk macam bentuk S. Okay, tengok shape dulu. Ni positif ke negatif? Tengok ni depan ni. Ni negatif kan? So kalau negatif, negatif x kali x dapat negatif x cube, right? Okay, kalau negatif x cube, kita tahu graf kita mesti sedih dululah. Kita kena sedih dulu baru kita senyum. Dia start daripada kiri lah. Okay, kita tengok root kita apa. Kalau y0, kita akan dapat root kita ialah 2, 1, 2 dan negatif 1. Betul tak? Ni negatif 1, root dia ni 1. Ni dapat root dia sini 2. Okay. So ni lah root kita. Jadi kita kena cross setiap nombor ni lah. Setiap nombor ni sebab dia semua satu, dia tak ada repeated factor kan. Tapi kita kena start dengan apa? Sedih dulu. So macam mana? Kita start dengan sedih. Lepas tu dia nak senyum. Macam ni lah. Sedih dulu baru senyum. Nak dapat nilai apa kat sini? Boleh cari. Masukkan X kosong. You akan dapat nilai U ialah kalau masukkan kosong. Dapat negatif 2. Tak negatif 2 kat sini. Cikgu check dengan Desmos eh. Negatif X tambah 2 kat depan ni eh. Tengok graf dia. Dia sedih dulu kan? Dia sedih. Eh, dia sedih. Lepas tu dia senyum. Dan dia pintas pada apa? Negatif 2. Dia pada negatif 2. Dia pintas lah. Dia bukan, dia pintas kat sini. Lepas tu senyum. Okay, last soalan cubic. Yang negatif pula kan kalau ada repeated factor. Katakan fx sama dengan negatif X tambah 2. Cikgu buat square. X tambah 1. Okay, tengok ni. Ni repeated factor eh. Ni cubic tau. Kenapa cubic? Sebab dia negatif ni kuasa 2 dapat kuasa 2 lah. Dapatkan dengan X dapat kuasa 3. So ni kuasa ni adalah cubic function. So buat paksi. Okay. Awak tengok apa dia punya root. Okay, root dia lah negative 1 dengan 2. Okay, from here you akan dapat root negative 1. Samakan dengan kosong eh. Ya, ini awak akan dapat root dia ialah 2. Negative 1. Ni 2 kat sini lah katakan. Ha, macam tu. So sekarang tengok dia punya function, mana yang repeat? Repeat tu kat sini kan, maksudnya dekat 2 nanti dia akan touch je. Ha, 2 ni dia kena touch, negative 1 ni dia akan cross. Okay, kita start dengan sedih kan? Start dengan sedih baru kita senyum kan sebab dia negatif. So dia touch dekat 2. So dia touch dekat 2 dan dia cross. 1. Ha, tu basic dia. Nak tahu ni apa boleh tahu. Ha, masukkanlah kosong. Dia akan dapat, cikgu salah ke? Kejap. Kalau masukkan kosong, kenapa cikgu dapat positif eh? Negatif X tambah 2. Oh, sebab kuasa 2 tu dekat ni jadi positif lah kelas. Sorry, sorry, sorry. Semua graf ni lah positif. Ayuyu. Tengok eh, cikgu tengok. Cikgu tahu salah kenapa tau? Kenapa cikgu tahu salah? Sebab bila cikgu nak check pentasan, cikgu nampak bila cikgu masukkan kosong. Masukkan kosong, cikgu dapat pentasan 5. Sedangkan graf cikgu dekat negatif lah, something wrong. Dia check balik. So bila cikgu tengok memang salah kelas sebab, tengok eh. Negatif ni, kan dia kuasa 2 kan, faktor dia semua tu kuasa 2 kan. So dia kena dapat positif, so graf ni senyum dulu. Bagus soalan ni, tengok eh, cikgu pun tersilap pandang. So graf ni lah bukan negatif SQ atau dia positif sebab dia kuasa 2. Apalah cikgu ni. Macam ni kan, negatif kuasa 2 dapat positif. So dia senyum lah, senyum dulu. Lepas tu baru sedih, baru betul 5 kat sini. Okay, macam mana lah kalau graf sedih macam ni, yang ni cikgu ubah. Ni baru betul. Faktor dia kena betul lah. Ni yang cikgu negatifkan. Ni baru dapat. Kalau macam ni, baru betul. Graf kita ialah negatif. Sebabnya X kuasa 2 positif daratkan dengan negatif dapat negatif X cube. Kalau ni betul. So graf dia macam mana kelah? Dia start dengan sedih dulu. Awak tulis semua graf tu tahu nak rujuk. So faktor kita ada apa? 1 dan negatif 2 eh. Okay. Sekarang ni kita tahu graf ni sedih tau. Sebab kenapa dia sedih? Sebab ni positif, ni negatif kan? So dia sedih. Sekarang dia akan touch pada negatif 2 tapi dia akan cross pada 1. Pada 1 ni dia akan cross. Dia akan cross tapi pada 2 ni dia akan touch saja. So macam mana? Dia cross pada 1 dan dia akan naik, dia touch pada 2, negatif 2. So mana-mana yang repeated tu dia akan touch. So nak dapatkan pintasan, masukkan kosong. So dapatlah 5 kat sini. Okay, inilah graf-graf kubikal. Eh kubikal pula, kubik.
Nak cukup dah cover banyak juga kan daripada basic tadi, shift-shift atas bawah. Lepas tu kita ada ni lah, bentuk-bentuk yang macam ni. Kita tengok domain and range sekejap. Domain and range untuk soalan kubik. So apa domain soalan kubik ni? Siapa nak cuba? Tengok pada function. Ada syarat tak? Kita boleh masukkan semua nombor ke dekat sini? Kalau kita masukkan apa-apa nombor dapat nilai Y ke? Baik. Ada syarat? Tak ada syarat kan? Kita boleh masukkan semua nombor kan? So domain dia negative infinity sampai infinity. Kalau awak nak check, ambil pembaris. Gerakkan sepanjang paksi X. Ada graf tak? Awak akan nampak memang terdapat graf dekat setiap paksi X lah. Setiap nilai X tu akan ada graf. Ni bukan tak ada tau, ada. Cikgu tak lukis lah. Dia sampai infinity ni. Sampai infinity. So bila cikgu gerakkan sepanjang paksi X tu, cikgu nampak memang ada graf. Ha. So maksudnya domain ni negative infinity sampai infinity. Apa pula range dia kelas? What's the range? Tengok pada paksi Y. Apa range awak? Tengok pada paksi Y. Ada nilai infinite. Infinite juga. Yes. Range pun negative infinity sampai infinity. So semua graf, kalau perasan semua graf kubik, domain range dia sama. Tengok semua graf kubik. Even macam ni pun kan, tengok ni. Macam graf ni pun kan. Tengok, cikgu tak sibuk pun nak cari nilai ni apa. Kenapa tak payah cari? Sebab ini bukan limit untuk dia punya range, bukan. Kalau tengok dekat sini pun ada graf lagi. Ni graf dia. Nampak ada graf. Ni pun ada graf lagi kat sini. Ha, semua akan ada graf. Semua akan ada graf. Sebab cikgu gerakkan cikgu punya pembaris ni kan daripada paksi Y. Gerakkan daripada paksi Y, cikgu nampak dekat setiap nilai Y tu dia akan ada graf lah. Graf tu wujud. So range dia dekat semua nilai, range dia ialah semua nilai Y. So apa domain dia? Domain dia sama juga. Kalau cikgu gerakkan pada paksi X, semua paksi X tu akan ada graf. So domain dia ialah semua nilai X juga. Okay. So ini ialah domain and range untuk kubik. Kubik senang. Domain range dia semua negative infinity sampai infinity. Unless soalan tu dia syaratkan lah. Nanti kita akan tengok lah kalau bersyarat macam mana. Okay, sekarang graf set pula. Basic graph untuk set dia bentuk macam ni set tau, set X. Basic graph dia macam wiper tau. Ni X ni Y kan? Ni. Ni set X. Kalau nak tengok dalam Desmos, graph dia macam wiper. Nampak tu. Ni graph dia. Dan dia as usual lah, dia akan sampai infinity, tapi kita tak buat sampai infinity. Kalau tengok dia akan naik sikit-sikit, akan naik sampai ada infinity sana. Tapi kita lukis sikit lah, kita lukis ni je. Tengok macam ni, macam wiper. Okay, ni set X. Kenapa graf dia dekat satu side sini je kan? Kenapa tak dekat sini kan? Okay, tengok. Kalau berdasarkan graf ni, awak tengok X awak. X awak ni boleh letak apa? X awak ni hanya boleh letak nombor. Fx ni define when, ni tengok ni syarat dia. X kita dah equal to 0 sahaja. Dalam ni, dalam set ni nak letak apa nilai X yang sesuai, kita hanya boleh letak nombor kosong dan nilai positif saja. Negatif tak boleh. Awak tak boleh nak letak, tiba-tiba nak letak set negatif 4. Tak boleh lah sebab tak dapat. Tak dapat nilai Y. Awak takkan dapat kira apa nilai Y awak. Tak define. Tak dapat, tak wujud, tak ada. That's why kalau perasan graf awak ni kan, ada kat bahagian positif X je. Dekat bahagian positif X dia ada graf. Maksudnya dia ada nilai Y lah. Ada nilai Y. Itu kat bahagian negatif X. Tak ada langsung graf kat sini. Sebab kenapa? Sebab X tak boleh, dalam graf tu tak boleh masuk nilai negatif. Kalau dia masukkan nilai negatif X pada graf, tak define, tak wujud. Ni basic. Ni basic idea untuk graf set lah. Okay, lepas tu satu lagi, kenapa pula graf ni dia hanya ada positif Y je? Kenapa tak ada negatif Y kan? Kenapa? Sebab, tengok kat sini. Mana boleh dapat something lah kalau masukkan apa-apa kan? Mesti awak akan dapat nilai positif. Kan? Y awak mesti positif, betul tak? Sebab dia set sahaja kat sini. Mesti dapat nilai positif. Awak takkan dapat tiba-tiba set something dapat nilai negatif. Itu tak mungkin lah. Sebab depan ni positif kan. So dapat positif lah Y awak. Okay, that's why graf tu macam tu. Setengah aja macam tu. Dan dia akan sampai infinity lah. Okay, from here cikgu terus tanya awak, apa domain untuk soalan ni? Awak rasa apa? Apa nilai X? Domain tu ialah X tau. X apa yang kita boleh pakai? Positive infinity. Yes, kosong sampai positive infinity. Tengok daripada kosong sampai positive infinity. Kalau cikgu gerak ke pembaris cikgu kan? Kalau kita gerak ke pembaris kan? Awak pandang pada paksi X. Kat belakang tak ada langsung graf kan? Tak ada graf, tak ada graf. Start daripada kosong ni ada graf dah. Graf ni touch kat kosong. So, cikgu gerak lagi. Gerak-gerak ada graf, ada graf. Tengok-tengok. Awak pandang pada paksi X ada graf ke tak? Semua dekat nilai X tu akan wujud graf. So domain awak kosong hingga infinity lah. Okay, apa pula range? Range kita akan gerak pada paksi Y tau. Okay, apa range awak rasa? Kosong sampai positivity juga. Yes, tengok. Kalau range awak kan, bawah ni semua tak ada apa-apa graf kan. So start daripada sini ada graf. So kosong sampai infinity.
tu range awak kosong sampai infinity. Sebab soalan lain pula. Okay, next katakan cikgu buat fx sama dengan negative set x. Tengok sini pula. Negative set x. Konsep sama tau, tengok. Fx ni akan define kalau apa. Okay, graf ni dia akan define. Fx ni define when. Tengok. Sama dia konsep dalam set. Syarat dia berada dalam set tau. Dalam set ni. Dalam ni kenapa x mesti sebesar pada kosong. Okay. Tak kisahlah masukkan apa-apa. Asalkan lebih besar pada kosong. Masukkan 3 boleh, masukkan kosong boleh, masukkan 5 boleh. Kalau tak boleh masukkan negatif dalam ni kan? Negatif tak boleh masuk. Sebab kalau masukkan negatif dapat tak boleh define lah. Tak boleh nilai. So, macam mana graf awak? Macam ni graf awak? X and Y. Okay, you tahu sekarang graf you akan wujud kat bahagian positif X sahaja kan? Dekat X lebih besar pada kosong. Maksudnya graf you akan wujud kat bahagian ni je lah. Kat sini je graf you akan wujud. Graf awak tak akan wujud dekat bahagian belakang ni, takkan. Sebab X awak tak boleh negatif kan? X kena positif je. X kena positif je yang boleh masuk dekat dalam graf tu. Okay. So macam mana bentuk graf tu kan? Kita tengok. Bila awak masukkan apa-apa nilai X kat sini kan, awak sentiasa akan dapat, awak akan sentiasa menghasilkan nilai Y yang negatif. Nampak negatif kat depan tu. Bila awak masukkan apa-apa X kat sini, awak akan dapat something yang positif kan? Tapi sebabkan depannya dia negatif, so Y awak akan sentiasa negatif. So bila Y awak sentiasa negatif, that's why graf awak macam ni nanti. Tengok dia dekat bawah. Sebab Y awak sentiasa negatif. Awak masukkanlah apa-apa nilai X pun, awak masukkanlah apa-apa X kat sini. Dia masukkanlah apa-apa nilai X kat dalam function ni kan. Dia masuk. Kalau dia kira, dia akan selesai dapat negatif Y. Negatif Y. So bila awak plotkan point, awak akan dapat point macam ni lah. Dapatlah bentuk graf macam ni. Okay. Sebenarnya graf ni dah hasil daripada banyak point tau. Point. Dia berbentuk satu graf. So inilah graf untuk negatif set X. Kalau cikgu nak lukis kat sini kan, nak bagi nampak kan. Katakan cikgu buat. Okay, cikgu buat negatif kat depan ni. Tengok graf dia bawah ni, color purple ni. Nampak negatif X square. Okay. Okay, tengok sikit apa dia punya range untuk soalan ni. Okay, apa domain and range dia. Okay, domain macam ni kita gerak pada pasir X kan. Tengok. Dekat negatif X ni ada graf tak? Tak ada graf kan? Tak ada graf. So apa domain dia? Tengok nilai X awak, apa domain dia? Kosong sampai negatif infinity. Nah, negatif infinity? Domain nilai X. X awak. Sampai infinity. Yes, kosong sampai infinity. Okay. Dan kalau awak perasan sebenarnya kan inilah domain awak kelas, inilah domain sebenarnya. Awak dah define dah domain awak. Fx akan wujud kalau X itu besar sama dengan kosong. Maksudnya mana-mana X yang besar besar atau sama dengan kosong, awak masukkan pada graf, function tu akan define. So ni domain dah sebenarnya. Ni dah domain dah. So boleh ambil lah. Awak boleh rujuk pada graf atau awak nak rujuk pada yang awak kira tu. Okay, rasa-rasa apa pula dia punya range? Cuba gerakkan pada pasti Y. Apa range awak? Ni tak ada nilai Y kan? Dekat positif tak ada nilai Y. Yes, kosong negatif infinity. And negatif infinity dulu lah. Kita start pada bawah kan? Negatif infinity sampai kosong. Cikgu try sikit lagi. Cikgu try sikit lagi bagi awak nampak. Katakan fx sama dengan ni yang basic dulu lah. Set x tambah 2 katakan. Jadi fx kat atas ni kan? Okay, kalau tambah 2. Macam mana set x tambah 2? Okay, kita buat. Ni x ni y. Tadi basic macam ni kan? Kalau basic tu yang ni. Tambah 2 maksudnya apa? Geraklah 2 ke atas. Ni graf awak. Kalau cikgu ubah kat desmos. Tambah 2 eh. Cikgu buat tambah 2. Nampak dia naik 2 ke atas. Tadi kan dia dekat x kosong kan? Dia naik 2. Okay, kat sini. Apa domain soalan ni? Domain and range. Okay, so ni kosong hingga infinity. Sebab kita nak tahu, okay, tengok sama je konsep dia. Sebab kita kan nak dapatkan domain, kita tengok pada X je. Tengok pada X sahaja. Awak tak payah risau pada 2 ni. 2 ni biarkan sebab 2 ni tak ada X. Domain kan kita tengok X. Kan domain tu ialah X. X apa yang kita boleh guna supaya function tu wujud. Itu domain. Okay, range. Range cikgu nak, kejap yang cikgu nak panggil. Try. Awak try awak. Boleh buat ke tak? Kalau cikgu dengar suara yang sama tu kan. Cikgu tak tahu yang lain tu faham ke tak. Nanti kan cikgu takut cikgu shock sendiri pula. Hafiz. Hafiz, apa range dia Hafiz? Apa range untuk soalan ni? Range dia apa? Positive infinite. Okay. So betul lah tu. Bagi positive infinity. Okay. Sikit. Okay, ni dah faham. Kalau tambah tolak turun bawah naik atas je eh. Okay, so kalau set X tambah 2 katakan. Macam mana pula cikgu buat lain dah. X tambah 2 pula. Okay, benda yang sama awak akan pakai.
fx is defined when, ambil dalam ni, semua ni ambil x plus tu ni mesti sentiasa greater equal to 0. Ha, tu syarat dia. Graf ni nak wujud, macam mana dia nak wujud? Dalam tu mesti sentiasa besar atau sama dengan kosong. So akan dapat terus jawapan awak, x besar sama dengan negatif 2. So automatic ni domain awak lah. So domain awak dah tahulah, domain awak ialah negatif 2 sampai infinity. So bila awak nak buat graf, awak dah faham dah bahawa graf dia akan wujud start daripada negatif 2. Maksudnya nombor negatif tu sama akhir kan, ni negatif 2 right. So graf dia akan wujud daripada sini dan ke depan ni. Graf dia akan wujud kat bahagian ni lah. Maksudnya dekat x yang ni je dia boleh wujud. Dia takkan wujud graf tu, graf tu takkan wujud kat belakang ni. Takkan. Sebab apa? Sebab tak boleh ambil nilai lebih kecil daripada negatif tu. Kalau katakan kalau you ambil negatif 3 for example masukkan kat sini. You akan dapat negative 1. Kan tak valid, tak boleh kan? Nampak tu lah masuk domain. Maksudnya x apa yang awak boleh pakai supaya graf ni wujud. Sebelah dah nampak dah graf awak akan wujud dekat kali hijau ni kan, bahagian kali hijau ni. So tengoklah, dia macam nak lukis graf, tengok dia punya ni. Koefisien dia tu, koefisien pada x tu. Koefisien dia positif kan, depan ni pun positif kan. So graf dia macam ni. Macam wiper ke sana. Ni macam wiper. Graf wiper ni bila awak nak buat jalan-jalan, awak nampak kereta bergerak wiper dia kan. Itu graf set lah tu. Macam wiper. So nak dapat nilai ni boleh tak? Boleh. Masukkan x kosong dapatlah set 2. Ini graf awak lah. Okay. So kita lihat sekejap. Cikgu tinggalkan awak dengan beberapa soalan. Awak cuba buat eh. Cuba buat dua soalan ni. Awak try buat. Awak cari domain dengan range sekali. Okay now. Cikgu tinggalkan awak dengan dua graf tadi. Yang ni kan. Okay. So tengok soalan ni macam mana. So basically set x plus 2 ni dia sama macam graf tadi lah. Okay kan? Ni graf asal. Negatif tu macam ni kan. So dia plus 1. Plus 1 kat sini. So naik 1. Ni graf awak. Okey, baru betul. Okay, apa domain kita kelas? Negatif 2. Negatif 2 sampai infinity. Okey, good. Betul lah. Betul eh? Okey, range pula. Kita tengok apa range tu soalan ni. Kita gerakkan pada paksi Y. Awak bayangkan pembalas ni pada paksi Y lah. Pandang dekat Y je. Okey, dekat Y tu mana yang ada graf? Kat mana wujud graf? Satu. Satu. So, satu sampai berapa? Infinity. Infinity. So graf ni dia akan expand sampai dia naik sikit-sikit-sikit. Dia akan naik-naik-naik sikit lah. So graf tu start from 1 sampai infinity. Okay graf ni pula. Okay domain. Macam nak dapatkan domain dia, tengok dalam. Sama je konsep dia. Tengok dalam ni sahaja. Jangan confuse-confuse dalam ni kan. So fx is defined when. Okay when apa? Tengok ni. X tolak 3 sentiasa besar dan sama dengan kosong. So x mesti sentiasa besar sama dengan 3. So basically dah dapat dah domain terus. Daripada soalan ni, ni domain awak tau. So ini X, ini Y. Graf nanti akan wujud kat mana? Okay ni 3 kan? Okay dia akan wujud kat sini je. Nah start from here. Graf awak nanti akan ada kat bahagian ni lah. Sama ada atas atau bawah letak sure kat mana. Tapi graf ni memang takkan langsung wujud dekat bahagian ni. Takkan ada graf lah. Kenapa? Sebab awak tak boleh ambil nilai lebih kecil daripada 3. Kalau awak ambil lebih kecil daripada 3, awak masukkan kat sini. Awak akan dapat, awak dapat set negatif. Tak wujud. Okay, so graf ni wujud kat kawasan hijau tu je. Okay, sekarang tengok dia punya koefisien pada x tu. So awak nampak koefisien pada x ni positif kan? Depan ni negatif. Kalau depan negatif, shape dia macam mana? Shape dia macam ni. So inilah graf awak. Tengok kalau negatif, shape dia macam tu. Jom kita tengok apa domain kita. Okay, domain nampak from here kan? So domain kita ialah 3 sampai infinity lah. Kalau dia gerakkan dia punya pembaris pada paksi X tu pun dia akan nampak graf dia start pada nombor 3 sampai infinity. Okay apa range awak? Dia nak gerak pada paksi Y, apa range awak? Berapa? Kosong, negatif infinity. Yes, negatif infinity sampai kosong. Memang takkan dapat cari pintasan pada paksi Y sebab memang takkan ada. Kalau dia masukkan X kosong, dia akan dapat negatif set negatif 3. Tak wujud. Set negatif 3 tak wujud. Okay tengok. Kalau koefisien awak positif, tengok warna hijau ni. Nampak ni graf set. Kalau x positif, set pun positif. Ni basic shape dia. Kalau x positif, depan dia negatif, ni basic shape. Nampak color purple. Okay macam ni pula kalau set negatif. Kalau set negatif, color hitam ni. Nampak? Sebab x awak ni kena nilai negatif juga. Baru graf ni boleh wujud. Sebab depan dia dah, depan x ada negatif kan. So x tu kena ambil nilai yang negatif. Baru graf tu boleh wujud. So dapat set positif. Nampak kalau warna hitam ni. So kalau negatif-negatif, kalau kita letak negatif kat depan ni, dia warna merah ni. So ni empat basic shape. Warna hijau tu set X, negatif set X color purple, set negatif X color hitam, negatif-negatif X color merah.
So kalau nak dapatkan shape dia macam mana, awak tengok dia punya coefficient lah. Ni, empat ni penting untuk awak rujuk macam mana. Okay, so ni basic idea, nanti kita boleh buat latihan, awak kena lagi nampak lah. Ini ialah graf apa? Ini ialah graf set X kan? Ni X dan Y eh. Ini ialah graf set X. Okay, awak faham kan? Sebab Y kena positif, X kena positif kan? So kalau cikgu tak negatif dekat depan set tu, negatif dekat depan set graf tu macam ni. Tak? Sebab maksudnya Y awak takkan positif lah. Y awak akan selesai negatif sebab negatif kat depan ni kan? X ni kena positif lah. Okay. Macam mana pula kalau graf tu ialah set negatif X? Set negatif X. Tengok, set negatif X. So awak tahu Y awak akan positif kan? Y awak memang akan positif lah sebab ada set ni. So of course lah graf awak dekat area sini lah Y yang positif. Okay. Tapi awak nampak tak dalam ni ada negatif X? Negatif X. So awak rasa graf awak kat kuadran mana? Y mesti positif. Tengok tu, negatif X. So X awak tu kena apa? Yang dekat ni. Kuadran kedua kot. Kuadran kedua. So graf awak keluar kat kiri atas. Ini graf awak. Tengok. Bila graf awak macam ni kan, tengok X awak. X awak tak boleh positif. Kalau X awak positif, awak akan dapat set negatif positif. Positif 6 ke positif 7 kan tak wujud kan? So bila lah negatif kat sini, maksudnya awak punya X tu kena negatif number. Baru dia boleh wujud. So graf ni sebenarnya dia bukanlah apa, dia logik lah. So bolehlah logik, baru graf tu boleh wujud. Dan awak kena positif lah sebab ni function awak kan. So tu dah graf awak. Okay. So satu lagi bentuk graf yang ada ialah macam ni. Kalaulah graf awak tu, okay, kalau negatif, set negatif X. Tengok. Okay, apa kita nak faham dengan statement ni? Y kita kena negatif sebab negatif kat depan set tu kan. So of course lah Y kita akan nombor negatif lah. So nombor negatif mungkin kat sini, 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 sini lah. X kita kena apa? Nak supaya graf ni wujud, X kita kena negatif juga. Negatif kat kiri. Macam ni. So ni lah graf set. Ni basic graf set. Basic dia lah. Basic shape. So Fx ni akan exist. Kalau ni, ambil dia konsep asal sama. Negatif X tambah 2 besar pada kosong. Baru dia boleh exist. Nampak? Kalau semua tu dalam tu greater than 0, baru dia boleh exist. So akan dapat apa? Akan dapat X less or equals to 2 kan? Tak. X less or equals to 2. So bila awak nak buat graf X and Y, 2 kat sini kan? Okay. Awak kata dia akan exist kalau X tu lebih kecil dan sama dengan 2. Maksudnya awak faham bahawa graf awak akan wujud dekat bahagian ni lah. Dia tak boleh wujud dekat depan daripada 2. Sebab kalau depan daripada 2, katakan awak ambil nombor 3 katakan kan, memang graf tu tak wujud lah. Mana boleh masukkan 3 kat sini? Dia dapat negatif 1. Nampak? So ni konsep asas lah. Awak dah kata dia wujud X tu hanya boleh terima nilai lebih kecil daripada 2. So of course graf dia akan berada pada kawasan hijau tu je lah. Dia tak akan berada pada kawasan selain pada warna hijau tu. Maksudnya lebih kecil daripada 2 lah. Tak kisahlah kan, asalkan lebih kecil daripada 2. Okay, sekarang dah faham lah graf akan wujud kat situ. Saya nak buat shape dia. Okay. Katakanlah awak ada dua shape sekarang. Sama ada awak terfikir sama ada bentuk macam ni atau bentuk macam ni. Okay, nak pilih yang mana satu kan? Awak cari pintasan je lah. Kalau awak confuse, tengok pintasan je. Okay, masukkan kalau X kosong. Kalau X kosong, set negatif 2. Ya, yeah, so awak akan dapat F kosong ialah set 2 kan? Sebab masukkan kosong dapat set 2. Set 2 is a positive number kan? So katakan set 2 kat sini. So graf awak macam mana? Graf awak macam ni lah. Dia arrow ke sana. So ni lah graf negatif X tambah 2. So awak tengok balik basic shape tadi. Negatif kalau negatif set. Set negatif. Tengok. Kan set negatif, kalau set negatif shape dia orang kali biru tu. Dia mesti arrow ke sana. Negatif 2X tambah 3 pula. Okay, katakan macam ni lah. 2X tambah 3 eh. Okay, jom kita try. So Fx ni akan exist kalau apa? Konsep yang sama. Tengok, ambil semua ni. Kalau semua tu dia mesti greater than or equal to 0. Baru graf ni boleh exist lah. Maksudnya kalau semua term ni lebih besar atau sama kosong, Fx ni ada nilai. Maksudnya Y ada value. So cuba cari X. X awak apa? So akan dapat X awak ialah lebih kecil atau sama dengan 3/2. So bila awak nak buat graf, bila awak nak buat graf kan? Bila nak buat graf X and Y. Okay. So 3/2 mungkin kat sini lah kot. 3/2. Kan? 3/2 kat sini. So you tahu graf you akan wujud dekat area ni je. Dekat area ni. Lebih kecil per 3/2. So dekat area ni graf you boleh wujud lah. Graf you takkan wujud dekat area sana. Lebih besar per 3/2. Tak boleh.
So kalau awak ambil any value besar daripada 3/2, you masukkan dekat graph function ni, awak akan dapat dia tak wujud. Dia tak dapat nilai y lah, tak boleh kira nilai y. Okay. So sekarang ada dua pilihan lah, sama ada awak terfikir graf awak tu macam ni ataupun macam ni kan. So nak tengok yang mana? Pentasan pada paksi y. Apa pentasan pada paksi y awak? Setiga. So dapat setiga. So graf tu macam mana? Graf tu macam ni lah. Graf dia macam ni. Sama konsep. Saya nak buat tolak satu. Dia graf dia sama, cuma dia drag ke bawah. Graf dia macam sama. Ni kan 3/2 tadi kan? Buat graf satu ke bawah. Ni 3/2. 3/2. Ni negatif satu kan? Okay, so tadi kan start from here, dia macam ni kan? Buat graf satu ke bawah. So dia start kat sini. Dia akan pintas kat sini pula lah. Dia dah bertukar lah nanti pintasan dia. Dah bukan set tiga dah. Okay, macam mana nak kira? Masukkan nilai lah. Masukkan kosong. Dia akan dapat set 3 tolak 1. So nilai ni ialah set 3 tolak 1. Set 3 tolak 1. Tengok shape masih sama. Cuma awak bayangkan dia shift 1 unit ke bawah. So ni pun akan berubah sikit lah. Dapat nilai ni macam mana? Masukkan Y tu kosong. So X sama dengan 1. So dia pintasan pada 1. Nampak tak? Awak macam shiftkan graf awak satu unit ke bawah. So cukuplah soalan ni. Cukup rasa untuk set. Nanti kita boleh explore lagi. Sekarang kita akan pergi kepada graf reciprocal pula. Okay, basic graf reciprocal macam mana yang ni? Yang fx sama dengan 1 per x. So berhati-hati lah, x tu kena kat bawah. Kalau awak nampak graf tu 1/2x, ini bukan reciprocal, ni graf linear sebab x tu dekat atas. Ni graf linear biasalah, straight line. Straight line sahaja, linear. Kalau awak nampak x tu dekat bawah, dia lah graf reciprocal. Okay. Reciprocal ada syarat. Okay, apa syarat? Graf ni boleh wujud kalau apa? Syarat di bawah ni. Bawah ni tak boleh kosong. X tu tak boleh kosong, nampak? Barulah graf ni boleh wujud. Kalau X tu kosong, graf ni tak akan wujud sebab X apa nilai Y tak akan ada. Y tak akan ada kalau X tu kosong. Kan? So number cannot be divided by zero. Tapi kalau X ni negatif tak ada masalah. Kalau X ni positif pun tak ada masalah. Y masih ada value lah. So cik akan buat macam ni, graf basic reciprocal dia macam ni. Sebelum awak nak buat graf, awak tahu yang graf tu tak akan sentuh X kosong. X kosong kat sini tau. Dia tak akan sentuh pun paksi ni. So maksudnya macam mana graf dia? Macam ni. Nampak dia tak akan sentuh pun nilai X kosong tu. Dia akan approach. Dia semakin hampir-hampir dia tak akan cross. Takkan. Dia tak akan pernah cross X equal to zero tu. Okay. So bila awak nampak X tak boleh zero, of course lah nilai ni tak akan menghasilkan nilai zero lah. So sekarang awak jelas lah kalau X ni tak boleh zero, so of course lah Y pun tak akan menghasilkan nilai zero. That's why awak akan nampak bahawa dia pun tak akan sentuh juga Y sama dengan zero kat sini. Dia tak akan sentuh juga nilai tu. Dia akan approach sahaja. Kalau cikgu masukkan pada Desmos, tengok 1/x tengok graf dia. Inilah graf dia, ni untuk reciprocal. Kalau tengok kalau cikgu semakin cikgu gerak kan dia takkan sentuh, dia akan cross, dia akan approach. Dia gerak banyak-banyak pun dia akan approach saja. Kalau nampak macam dia sentuh kan, dia takkan sentuh pun, tengok dia tak sentuh pun. Dia takkan sentuh, takkan pernah sentuh lah. Dia takkan pernah sentuh dan cross, takkan. Sama jugalah kalau cikgu explore kat bahagian paksi X tu pun dia macam tu juga. Sekejap naikkan sikit. Tengok ni. Dia akan approach. Sama juga kat sini. Side sini pun sama. Dia approach. Dia approach je. Sama juga dengan bawah. Dia approach saja. Okay. Ni graf dia. So maksudnya kan, kenapa graf dia macam ni kan? Kalau masukkan X out positif, akan dapat positif Y. Kalau masukkan X positif, dapat positif Y. Tengok, masukkan kalau masukkan X awak 3, awak akan dapat X awak 1/3. Macam tu lah. Macam tu kan. Kalau masukkan ni, dapat positif. Kalau masukkan nilai negatif, dapatlah Y awak negatif. That's why point awak kat sini. Kalau masukkan negatif 3, Y awak kat sini. Y awak ialah negatif 0.2. Tengok. So that's why lah graf tu bentuk macam ni. Mana-mana yang negatif X, dia akan menghasilkan negatif Y. Mana-mana yang positif X, dia akan menghasilkan positif Y lah. Kan logik kan? Ni. Betul tak?
kalau cikgu masukkan mana-mana dekat sini, cikgu masukkan nilai positif X, of course dia akan menghasilkan positif Y. That's why kalau positif X, graf tu positif Y. Kalau cikgu masukkan nilai X negatif, dia akan menghasilkan negatif Y lah. Kat situ, ini graf dia. Okay, ini basic kalau graf macam ni lah. So, kalau negatif pula, okay tengok. Kalau cikgu buat graf negatif eh. Negatif 1 per X eh. Okay, graf sama juga konsep dia graf kelas. Graf ni akan define kalau when apa. Okay, tengok. Syarat dia kat sini, bawah ni. X tak boleh kosong. Sebab tahulah bahawa nanti graf awak dia tak akan sentuh pun X kosong ni. Dan sama juga bila X tak boleh kosong, of course dia tak akan menghasilkan Y yang kosong lah. So, Y pun dia tak akan sentuh kat sini lah. Okay, awak bayangkan. Kalau awak masukkan apa-apa nilai X yang positif, yang X yang positif kan kat sini, positif, awak akan menghasilkan nilai Y yang positif ke nilai Y yang negatif? Macam nak tanya awak fikir logik. Kalau awak masukkan X yang positif kat sini, kan ni ke semua nilai positif kan? Awak nak plot ni, awak akan dapat nilai Y yang positif ke nilai Y yang negatif? Kan sini kelas. Kalau cikgu masukkan nilai X yang positif, of course cikgu akan menghasilkan nilai Y yang positif lah. Kalau X cikgu 1, cikgu akan dapat Y 1. Kalau X cikgu 2, cikgu akan dapat nilai Y 1/2 dan seterusnya lah. Kan? Kalau X cikgu positif, Y pun akan positif. Kalau kat sini, kalau cikgu masukkan X positif, Y cikgu positif ke negatif? Negatif. Okay. So ni lah graf awak. Macam ni. Macam ni. So maksudnya kalau awak masukkan nilai X yang positif, awak masukkan X positif, awak akan dapat nilai Y yang negatif. Masukkan X positif, nilai Y awak negatif. Nampak? Blok-blok-blok-blok dapat bentuk macam ni. So ni ada dua basic shape, dua basic shape untuk reciprocal. Cikgu tak negatif kat sini eh, nak bagi nampak kan. Cikgu tak negatif kat depan dia eh. Negatif. Tengok dia bertukar. So dia, ni ialah graf kalau negatif. Boleh tadi graf kalau positif. Okay. Tentukan domain and range pula eh. Kita buat domain and range tu soalan ni. Okay, tengok domain. Domain cikgu akan gerakkan cikgu punya pembaris pada paksi X. Okay, pada paksi X kan. Nak gerakkan pada paksi X ni. So awak tengok dekat nilai X ni mana semua nilai ni ada nilai Y ke? Kalau X kat sini dia akan sampai infinity tau. Sampai infinity lah. Cikgu buat arrow bagi nampak sampai infinity. Okay. X ni ada nilai, Y dia ada. Bila maksudnya kalau ada graf tu nilai Y tu wujud lah. Ni ada graf so Y tu wujud. Ni pun ada graf, ada graf. So ni pun ada graf. So apa domain awak? Negative infinity. Okay, negative infinity sampai infinity. Setuju tak semua? Tak. Tak setuju? Kalau tak setuju, apa kita punya nilai domain? Ha? Infinity sampai satu. Infinity sampai satu? Ha. Satu, katakan satu kat sini. Tapi kalau ikutkan graf awak sampai dia akan approach sampai ni. Dia akan approach langsung dekat selepas satu pun ada graf lagi. Cikgu lukis, tengok. Kalau kata sampai satu, maksudnya awak kata ni tak ada graf kan? Tapi ni ada graf juga. Ada nilai Y. Dan ni pun ada nilai Y juga. Ada nilai Y. Maksudnya Y tu wujud lah. So tak boleh sampai satu. Lagi? Open bracket kosong. Open bracket kosong. Okay, yes. Sampai kosong. Kosong. Lepas tu kita kena unionkan dengan kosong sampai infinity. Tengok. Maksudnya apa tak? Maksudnya graf ni dia boleh ambil semua nilai X. Awak nak masukkan X apa, kasi masuk lah. Suka hati awak nak masuk apa pun. Awak akan dapat nilai Y. Y awak akan wujud lah. Bila wujud maksudnya dia ada graf lah dekat kawasan tu. Sebab awak boleh plotkan point. Bila X tu awak boleh pakai, so nilai Y awak tu ada. So bila X dan Y ada, awak dapatlah plot point. Bila dapat plot point, dapatlah graf. Kan? So kalau tengok graf ni, awak boleh masukkan semua nilai kecuali kosong. Tengok ni dah cakap kat sini dah. Ni kan domain yang cakap tadi kan. Semua nilai boleh kecuali kosong. So apa pula range awak? Sama juga konsep range. Kalau tengok range kan, kalau cikgu gerakkan pada paksi Y, graf tu akan ada dekat semua nilai Y. Dekat semua nilai Y ada graf yang wujud. Kecuali dekat kosong. Dekat kosong takkan ada graf wujud lah. So range pun sama. Negative infinity sampai kosong. Kosong sampai infinity. Nampak? Ni domain and range untuk reciprocal. So sama je dengan ni juga kelas, domain dia sama, domain dia ialah sama dengan ni. Sama, domain dia ialah negatif sampai kosong, range dia pun negatif sampai kosong. Ni yang basic lah, dua ni basic. Domain and range dia sama eh. Cikgu tukar sikit soalan eh, nak bagi nampak macam menarik sikit kan. Okay, kita try, kita fahamkan sikit, tengok sini. Fx sama dengan 1 per x tambah 2. Tengok. Ni graf yang basic kan, tiba-tiba ada plus 2 pula. Okay.
So cuba cakap kan tadi bila ada plus minus ni, kita akan shift graf kita dekat paksi Y tu kan, naik ke atas, naik turun kan. So macam mana graf ni kalau ada tambah 2 ni? Tengok keadaan semua eh. Menarik sikit kan. Okay, cikgu bahas lagi graf. Cikgu buat tambah 2. Awak nampak tak graf ni? Dia naik 2 unit ke atas lah daripada hijau yang tadi kan. Dia naik 2 unit. Dia naik 2. Yang hijau ni pun naik 2 unit ke atas. So kalau perasan, dia takkan cross y equals to 2 ni. Tadi kan dia tak cross y equals to 0 kan. Awak bayangkan dia shift 2 unit ke atas. Naik 2 unit ke atas. Ha, ni graf dia. Kalau nak lukis, nak bagi nampak, cikgu lukis kat sini. Cikgu ada dua-dua sekali tau. Lukis graf dan juga domain range sekaligus. Okay, macam ni kan. Okay, ni X, ni Y kan. Tadi ini ialah basic graf untuk 1 per X, betul tak? 1 per X kan macam ni. Okay, mana awak punya ni, dia takkan cross Y equal to 0 kan. Dia takkan cross ni. Bila ada plus 2, maksudnya graf ni akan naik 2 unit ke atas. Bila naik 2 unit ke atas, of course daripada 0 tadi dia akan jadi 2 lah kat sini. Ha, sekarang dah bertukar dah. Sekarang graf awak takkan cross nilai 2 ni. Okey. Tadi kan graf tu macam ni tadi kan? So kalau naik 2 unit ke atas, dia akan jadi macam ni lah. Ha, macam ni. Dia takkan cross 2 pula. Tadi kan graf tu macam ni. So kalau naik 2 unit ke atas, jadi macam ni. Ha, nampak? So inilah graf awak sekarang. So nak senang, awak lukis dulu dia punya ni. Awak pindahkan dulu nombor kat sini. Kalau tambah 2, letak line siap-siap. Nah, letak 2. Kalau tolak 3, letak negatif 3 siap-siap. So awak nampak dia takkan cross nilai tersebut. So ni lah graf yang baru awak. Nampak? Dia shift 2 ke atas. Haa, cikgu tanya sekarang. Okay, apa domain soalan ni? Domain. Pandang pada paksi X. So bila awak pandang pada paksi X, awak pandang pada paksi X ni kan? Awak pandang pada paksi X, awak gerakkan awak punya apa? Pen tu. Tengok ada tak graf dekat setiap X ni? Ni ada graf, awak nampak ada graf wujud kat situ. Okay, ada graf wujud-wujud. Dekat kosong takkan ada kan? Dia takkan cross kosong. So ni pun semua ada graf. So maksudnya domain awak ialah negative infinity sampai infinity. Eh salah, kosong tak boleh kan? Negative infinity sampai kosong union dengan kosong sampai infinity. Maksudnya tengok kat sini pun dah faham dah. Semua nilai X boleh masuk kecuali kosong. Kita try tengok dia punya range pula. Siapa nak teka agak-agak apa range dia? Nak try. Negative infinity 2 open bracket. Lepas tu, negative infinity 2 open bracket lepas tu. Open bracket 2 infinity. Yes, good, 2 infinity. Nampak? Dia akan, nilai Y awak ada kat mana? Kalau tengok pada paksi Y kan. Ha, kalau cikgu highlighter nampak sikit kot. Awak tengok semua pada paksi Y. Ni ada graf, ni ada graf. Ada graf wujud juga kan dekat situ. Nampak ada graf kan kat kiri kanan. Kiri dia ada graf kan. Ha. So ni pun kat kiri ada graf. Dua, dia takkan ada graf tau. Dia takkan approach. Dia takkan cross 2. Dia akan approach sahaja. So dekat atas dua ni ada graf juga, kat bahagian kanan tu ada graf, ada graf, ada graf, ada graf, ada graf. Ha. So range awak ialah negative infinity sampai 2, 2 sampai infinity. Okay. Ni kalau cikgu ajar shift-shift kan. Okay, sekarang cikgu nak ajar kalau soalan tu bawah tu bukan X pula. Okay, contoh macam ni. So katakan fx sama dengan 1 per x tambah 2. Ha, macam ni nak buat graf ni. Okay, 1 per x tambah 2. Ni lah graf reciprocal tau. Kenapa graf reciprocal? Sebab x dia dekat bawah. Mana-mana graf yang X dekat bawah tu dia reciprocal lah. Okay, macam mana kita nak kira? Okay, tengok eh. So Fx is defined when, okay apa syarat dia bawah ni? X plus 2 tak boleh kosong. Nampak tadi kalau set lain syarat dia. Kalau set dia kena besar pada kosong. Ha, kalau reciprocal lain pula syarat dia. Bawah tu tak boleh kosong. So akan dapat X tak boleh apa? X tak boleh negatif 2. Ha, maksudnya ni dah dapat domain dah ni. Ni domain sebenarnya ni, kelas domain dah. Mesti kalau dah boleh dapat domain terus from here. Tak payah tengok graf pun tak apa. So domain awak ialah apa? Negative infinity sampai negative 2. Negative 2 sampai infinity. Ha, maksudnya semua nilai kita boleh masukkan dekat function ni. Kecuali nilai negative 2 tak boleh pakai. Sebab negative 2 nanti undefined. So F tak ada lah. Ha, nilai apa, Y awak takkan wujud. Okay, how to sketch graph? Eh, nak sketch graph macam mana? Okay, ni X dengan Y kan? Okay, buat siap-siap negatif tu. Haa, so awak tahu nanti graf awak tak akan cross nilai ni. Sebab memang tak boleh cross. Nanti tak akan ada nilai Y. Memang tak boleh pun. So ni lah positif X kan? So bila positif X, shape dia macam ni lah. Haa, ni shape dia.
So ni lah graf awak, nanti dia akan sampai infinity kan. Ha, dia ada yang buat error, ada yang tak buat error. So faham lah kan. Ha, so ni graf awak. Okay, so domain dah dapat dah. Okay, apa range untuk soalan ni? Ha, so mana y apa yang ada graf? Apa range dia? Negative infinity sampai? Negative 2. Negative 2, range nilai pada nilai y, paksi y. Pandang pada paksi y. Negative 2 dia dekat paksi x. Negative 2 sampai? Kosong. Kosong. Kemudian kosong sampai infinity. Negative 2, negative infinity sampai kosong, kosong sampai infinity. Okay, tengok eh. Bila orang dapatkan domain, domain kan? Domain pandang pada paksi x sahaja. Pandang pada paksi x. Sebab pandang pada paksi x ni awak nampak bahawa graf awak ada dekat semua nilai x. Ni pun ada, ni ada graf, ada graf. Tapi dekat dua, dia takkan ada graf sebab dia approach saja. So ni pun ada graf, dekat ada graf. So dapatlah domain yang ni. Pandang pada paksi x. Jangan tertukar. Range pandang pada paksi y. Okay, so kita pandang pada paksi y. Okay. Y kat sini, ini y. Ini paksi y. So mana y yang ada graf? Sini semua ada graf, ada graf, ada graf, ada graf, ada. Tapi nanti dekat y kosong ni dia akan approach saja. Nampak tak? Dia akan approach saja y equal to 0 tu. So ni pun start ada graf balik. Mana semua ada graf. Inilah awak punya range. So apa kesimpulan untuk reciprocal? Kesimpulan reciprocal ialah kalau awak nampak, okay, nak dapat domain macam mana? Nak dapat domain, tengok function yang dekat bawah ni. Tak kisahlah apa-apa. Atas tu tak kisah. Yang penting bawah. Okay, tengok. Ni untuk dapatkan domain. Ni idea untuk domain. Okay, macam mana idea untuk range? Idea untuk range tengok dekat sini. Ni idea untuk range. Kalau dua, mesti dua. Range tu ada kaitan dengan dua. Kalau ni kan tak ada apa-apa kan? Kosong kan? Ni kan tambah kosong. So range ni mesti kosong. Ni kan tambah kosong, range mesti kosong. Cikgu ada soalan. Bagi masa 2 minit untuk awak try. Fx sama dengan 1 per, ni cikgu buat yang positif eh. Untuk negatif awak explore sendiri lah. X tambah 3 tolak 1. Hai soalan ni. Siapa nak kongsi boleh buka kamera. Tunjukkan gambar. Kita share sama-sama. 1 per X tambah 3 tolak 1. Saya boleh cuba. Okay, buat visual. Visual tunjukkan. Okay, semua tengok visual punya screen. Okay, semua boleh tengok Telegram. Okay, thank you visual tu. Okay, betul. Good. So, nampak tak? Okay, first step kita akan buat apa? Kita akan check. Okay, betul. Graf visual tu betul. Kita akan check tau. Semingat. So, kita akan cikgu ajar domain dengan graf terus. Eh? Senang. Fx is defined when, okay, apa syarat dia? X plus 3 tu cannot equal to 0. So X cannot equal to negative 3. That's why we should buat nampak line dekat negative 3 tu. Ha, ni automatic awak nampak ni domain dah. Basically ni lah domain kelas. Okay, so awak tak payah pening-pening lah. Basically ni lah domain dah sudah. Ni domain awak. So nak buat apa? Okay, buat paksi X dengan Y. Okay, buat siap-siap negative 3. Macam tu, negative 3. So awak nampak bahawa nanti graf awak dia tak akan sentuh negative 3 ni. Tengok ni. Dia punya depan ni coefficient dia positif kan? Coefficient pada X tu positif kan? So bila positif, basic shape macam ni lah. Ni kalau positif. So awak tahulah nanti basic shape awak lebih kurang macam ni. Ni basic shape. Tapi masalah sekarang dia ada minus 1. Bila ada minus 1 maksudnya nanti graf dia akan shift satu unit ke bawah. So buat siap-siap juga negative 1 kat sini. Buat siap-siap negative 1. So awak tahu nanti graf awak letakkan sentuh negative 1 ni. So macam ni basic. Macam ni graf awak macam ni lah. Macam ni. Dan macam ini, ini graf awak. Terlanggar dah cikgu punya graf bawah ni. Macam tu. So kalau katakanlah awak macam, cikgu macam saya nak tahu dia cross kat sini ke, dia cross kat sini ke kan? Okay, awak boleh check. Jom kita check sama-sama. Kan kalau kita confuse kan, kita check. Okay, kalau Y kosong. Kalau X kosong lah. Okay, kalau X kosong kita akan dapat nilai apa? 1 per kosong tambah 3 tolak 1. Okay, 1 over 3 minus 1 dapat apa? Negative 2 over 3 kan? So maksudnya, bila X kosong, you akan dapat Y negative 2 over 3. So somewhere here lah. Ni point awak. Okay. Cuba check pula bila Y kosong. Okay. Bila Y kosong, jangan dapat 1 per X tambah 3 tolak 1. So 1 sama dengan 1 per X tambah 3. X tambah 3 sama dengan 1. X sama dengan negative 2. Bila Y kosong, X negative 2. Somewhere here negative 2 kan. So sini. So ni lah graf awak. So awak dah, awak dah firm dah dengan graf awak. Macam ni lah graf awak lebih kurang. Ni sini, dia akan cross ni. Nampak dia touch tu. So awak jangan lukis macam ni. Kalau ni salah, pintasan awak dah salah. So saya boleh check jawapan awak kelas. Dia akan sama dengan kiraan awak. Kalau awak nampak something wrong, mesti dia salah kat mana-mana. Nampak? Ni lah graf awak. Ni bahagian ni kecil pula. Tak apa, awak faham kan?
Itulah sama macam Visual buat. Okay. Okay, sekarang dah dapat dah domain. Negative infinity sampai negative 3 union dengan negative 3 sampai infinity. Nampak? Semua nilai kita boleh pakai kecuali negative 3 tak boleh masuk dalam function ni. Sebab dia tak define. Okay, apa range kita? Cuba cakap tadi kan, nak dapat range senang je tengok kat sini. Ni dia punya tips lah nak dapatkan range untuk reciprocal. Kalau awak tengok dekat awak punya graf pun akan nampak juga. Dekat bahagian Y, semua tu ada graf. Kecuali kecuali nilai negative 1 tak ada graf. So range awak akan jadi apa? Negative infinity sampai negative 1. Negative 1 sampai infinity. Okay, range pandang pada paksi Y, domain pandang pada paksi X. Okay. Okay, absolute value. Absolute value ni macam mana? Okay, macam ni. Okay, Fx sama dengan absolute value of X. Okay, apa maksud absolute value Fx? Maksudnya, absolute value tahu dia lah positif kan? So macam ni kan, basic graph dia. Okay, macam ni graph fx equals to x. Inilah graph fx equals to x. Ini. Inilah fx equals to x. Maksudnya, kalau x tu 1, y tu 1. Kalau x tu 2, y tu 2 kan. Dapatlah point kat sini. Tu awak gariskanlah. Dapatlah ni. Negative 1 dapat negative 1. Ni, nampak fx equals to x. So, plotkan. Negative 2, 2. Plotkan kan. Tapi kalau cikgu tak modulus, maksudnya kalau cikgu masukkan apa-apa nilai x, cikgu akan sentiasa dapat nilai y yang positif. Tak. Kini kan kalau cikgu masukkan negatif 1 kat sini, katakan cikgu masukkan negatif 1 eh. Cikgu akan dapat apa? 1. Nilai y akan dapat 1 maksudnya. Kalau masukkan negatif 1, dia dah bukan dekat negatif 1 dah, dia akan jadi 1 kat sini. Kalau masukkan negatif 2, dia akan jadi 2. So inilah graph absolute. Dia akan reflect semua-semua yang nilai dekat negatif tu, dia akan naik ke atas. Tu graph absolute. Nampak? Maksudnya semua nilai x awak masukkan, awak akan dapat positif y. The absolute value. Okay. Dan kalau masih ingat, cikgu pernah terangkan benda ni kan? Ni kelas modulus of x sama dengan positif x untuk x besar pada kosong dan negatif x untuk x kecil pada kosong. Kalau tengok balik apa dekat nota absolute value kan, awak akan nampak cikgu pernah cakap benda ni kan? Inilah maksud graf ni tengok eh. Awak akan dapat graf yang positif x ni kan, graf positif x ni. Graf positif x ni untuk x yang lebih besar pada kosong. Ni besar pada kosong. Apa-apalah yang besar pada kosong. Negatif x, inilah graf negatif x. Ni graf negatif x. Untuk apa? Untuk x lebih kecil pada kosong. Dia relate. Semua tu ada makna je lah. Okay. So ni kalau basic absolute kan. So kalau cikgu buat negatif. Kalau ni macam mana? So maksudnya x and y kan? Okay. Apa-apa nilai x yang cikgu masukkan kat sini, apa-apa nilai x, cikgu akan selesai dapat nilai negatif y. Nilai y cikgu mesti negatif. Cikgu takkan dapat nilai positif lah sebab dia depannya dia negatif. So graf tu macam ni. Ini kalau graf negatif absolute. Yang tadi tu positif absolute. Jadi dua ni basic shape dia. Dia macam V. Absolute value graf dia macam bentuk V. Okay, last soalan. Cikgu akan cakap pasal absolute. Last soalan, dia boleh explore sendirilah guna dekat Desmos eh. Katakan x tambah 3. Okay, macam ni graf x tambah 3. Nak senang macam ni kelas. Awak lukis dulu graf fx sama dengan x tambah 3 yang tak ada absolute. So bila nak dapatkan linear, plot 2 points. Okay. When x equals to 0, awak akan dapat y sama dengan 3. When y equals to 0, awak akan dapat x sama dengan y equals to 0, x sama dengan negative 3. Okay, plot dulu. X kosong y 3. X kosong dapat y 3. Maksudnya ni lah. X ni kot. Okay, y 3. Y kosong x negatif 3. Sama here. So ni graf awak. Okay, ini ialah graf fx sama dengan x tambah 3. Bila cikgu tak absolute. Cikgu tak absolute maksudnya semua nilai yang dekat negatif y ni dia akan jadi positif y. So maksudnya mana yang nilai dekat negatif y yang graf ni. Graf ni dia akan reflect. Jadi macam ni. So ini ialah graf untuk absolute value of x plus 3. Nampak? Ni graf dia. Okay, yang lain tu nanti awak boleh explore lah. Apa domain untuk saya ni kelas? Okay, apa domain? Bagi tahu cikgu apa domain dia. Awak agak-agak apa? Apa nilai x yang cikgu boleh pakai kat sini? Nak tengok graf pun, nak tengok function pun boleh. Apa nilai x yang cikgu boleh pakai kat sini? Kosong. Negatif tak boleh ke? Positif boleh tak? Negatif boleh tak? Kosong boleh tak? Semua boleh kan? Negatif boleh, kosong boleh, positif boleh kan? So domain dia ialah negatif infinity sampai infinity. Kalau check pada paksi x pun, tengok semua nilai pada paksi x ni
dia akan ada graf yang wujud. Macam tu. Apa range dia? Cepat range. Pandang pada paksi Y. Yes, kosong hingga infinity. So, cikgu akhir dengan tunjukkan dekat sini Desmos. Kalau absolute value, tak ni absolute value of X, nampak macam tu. Tengok, tu negatif X. Kalau cikgu buat X tambah 3. Tengok, ni X tambah 3. Kalau X tolak 3. X tolak 3, ni X tolak 3. Kalau cikgu buat negatif kat depan. Cukup bezakan dua ni, tengok. Ni. Ini X tolak X tambah 3 color merah, negatif X tambah 3 dia reflect dia negatif. So akan dapat semua nilai negatif Y. So sikit lagi cikgu tunjuk kawat sikit lagi. Sekejap ya. Ini sel X kan? Okay, sekarang cikgu nak buat sel X tambah 2. Teneng. Ni atas. Nanti dah jadi range awak apa? 2 sampai infinity lah. Nilai Y awak start pada 2. 2 sampai infinity. Kalau cikgu buat negatif. Ni cikgu buat negatif kat sini. Ni cikgu buat negatif juga. Tengok. Tadi warna merah ni negatif set X kan? Kalau cikgu buat tambah 2 dia akan naik 2 ke atas. So nanti range awak jadi negatif infinity sampai 2 lah. Dia stop dekat 2. Atas ni tak ada dah. Tak ada graf dah. Y tak ada apa-apa nilai.